Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini bertarikh 18 hari bulan 1 2024. Mana saya wakil daripada syarikat Biang Kolbu Sendirian Berhad datang ke Pondok Al-Barakah untuk membuat penyerahan dan menjalankan penghantaran sebanyak 100 naskah Al-Quran dengan 100 naskah kitab ensiklopedia solat yang mana telah diwakafkan oleh pewakaf-pewakaf Biang Kolbu. Jadi saya doakan semoga pewakaf-pewakaf sentiasa dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pihak kami Pondok Al-Barakah Kelewit Tanah Merah Kelantan pada hari ini menerima sumbangan berupa 100 buah Al-Quran dan 100 buah kitab daripada pihak syarikat Biang Kolbu. Kesemua kitab dan Al-Quran ini telah ditulis nama pewakaf-pewakafnya. Jadi pihak kami mengucapkan ribuan terima kasih, jazakumullahu khairan jazak, kepada semua termasuk pihak pengurusan Biang Kolbu dan juga pewakaf-pewakaf yang telah mewakafkan kitab dan Al-Quran ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerimanya. Terima kasih banyak-banyak, jazakumullahu khairan jazak. Terima kasih Biang Kolbu.